KPM Kembali bersama saya Irfan Syamun dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Tadi kita dah pun belajar mengenai uh, subjek kerja pipe domestik dan untuk kali ini kita akan belajar lagi satu subjek vocational iaitu uh, kimpalan arka dan gas kertas satu. Tapi sebelum tu macam biasalah saya ingatkan kepada adik-adik semua untuk sentiasa menjaga SOP di mana jua anda berada. Yang pertama sekali kita kena pakai Hand sanitizer lah, ha, sebab kita dah pegang macam-macam benda kan. Janganlah virus itu merebak dengan kita sebab kita masih belum menang memerangi COVID-19. Jangan lupa, hashtag kita jaga kita. Okey, untuk subjek hari ini, macam biasa kita akan bersama dengan seorang guru yang pakar untuk mengajar kita, tapi siapakah beliau? Jom, kita saksikan dulu video profil beliau. Silakan. Hai. Kembali bersama saya Irfan Syami dan dengan saya sekarang ada Cikgu Rizwan. Apa khabar Cikgu? Selamat oh, datang okay. ke Rutus SPM. Yes. Sehat ya eh, Cikgu? Oh, Baik, sihat. Alhamdulillah. Cikgu, sebelum itu hmm. kita pun tak nak Cikgu pakai emas sentiasa kan? Yeah. Apa kata Cikgu buka emas, Cikgu simpan dulu? Ah, ini adalah sedikit SOP lah sebab kita nak bagi apa kita punya pelajar tu biar lancar. Jadi kita buka emas, simpan dulu. Cikgu pakai sentiasa dulu. Yeah. Silakan. Okey Cikgu. Baiklah, cikgu saya nampak tadi cikgu dah mengajar sebanyak 16 tahun, betul ke? Ya, yes, boleh cikgu kenakan sikit diri cikgu kepada... ...kita punya penonton okay, di luar. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Saya Rizwan bin Abdullah... ...atau cikgu Rizwan dari SMK Bagan Jaya... Batu ...Batuwa Pulau Pinang. Oh, orang Pinang okay. ke cikgu? Yeah. Oh, cikgu memang lahir kat sana ke? Macam mana? Uh, saya lahir berasal dari Kedah. Orang dan Kedah. Dan mengajar di Pulau Pinang lah. Baiklah cikgu. Yeah. Okey, cikgu pun dah mengajar 16 tahunnya cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. So, banyak ilmu yang akan dicurahkan kepada murid-murid kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, apa kata kita saksikan dulu video harapan murid-murid terhadap subjek ini. Silakan. Didik TV KPM. Saya Karol Al-Hari bin Mohd Sani. Saya pelajar MPV Simpelan Arka dan Jai. Saya berminat dengan subjek ini kerana saya dah lama minat dengan kemahiran. Apa yang saya dapat dalam 2 tahun ini, saya dapat mempelajari tentang kimpalan seperti kimpalan arka, gas, MIG dan pemotongan gas. Harapan saya seterusnya ialah saya harap dapat sambung belajar di institusi yang lebih tinggi dan juga saya ingin membuka bengkel kepala saya sendiri terima kasih saya Muhammad Jaya Kimbi Majumah belajar MPP Kepala Akar dan MPP sebab apa saya ambil Kepala ni sebab saya minat dan saya tahu saya boleh buat uh, saya harap saya akan dapat melanjutkan pelajaran ke tempat yang lebih tinggi dan dapat kerja yang kerja yang best-best dan dapat kerja yang bagus Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar mengenai subjek kimpalan arka dan gas kertas satu untuk hari ini. Nampaknya cikgu mereka ada visi dan misi untuk berjaya dengan subjek ini dan mendapatkan pekerjaan yang lebih cerah pada masa kelak. Betul tak Insya lah, cikgu? InsyaAllah. Ya. Insya Harapan kita macam itulah. Baiklah, betul tak? Sebab kita, cikgu pun mengajar cikgu nak anak murid cikgu berjaya yeah. dengan subjek dan kita akan ajarkan pada hari ini. Insya betul tak lah, cikgu? Baik, sebelum kita teruskan apa kata kita bagi cikgu dan murid-murid rehat dulu kita akan kembali selepas ini. Cilik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Untuk hari ini kita memfokuskan kepada subjek vocational. Dan untuk jam kali ini kita akan mempelajari subjek kimpalan arka dan gas kertas satu bersama dengan Cikgu Rizan di studio pada hari ini. Baiklah, dengan kata bukan sahaja Cikgu, kita juga akan ada pelajar dari SMK Tembangau Felda Tembangau Pahang. Apa kata kita berkenalan dengan mereka? Apa khabar semua? Ada tak kat sana? Ah, nampaknya ada 1 2 3 4 5 6 pelajar kita pada hari ini. Baiklah, apa khabar semua? Saya, minta ah, salah seorang untuk mulakan dulu kenalkan diri. Mungkin kita boleh mulakan dengan Khairul. Ah, silakan Khairul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum. Nama, silakan kenalkan diri anda. Ah, nama saya Dr. Azhari bin Muhammad Sani. Baik, selamat datang ke uh, Success SPM. Silakan yang seterusnya. Hah. Boleh kita dapatkan Zulkarnain. Ah, ha -ha. silakan Zulkarnain. Assalamualaikum. Ha, Waalaikumsalam. saya Muhammad Arifin. Baiklah Zulkarnain, seterusnya boleh kita dengar daripada Dini. Ah, ha -ha. silakan. mungkin ada sedikit masalah uh, connection dan sebagainya kan tak apa kita dengar. Terima kasih Dini. Baik, kita teruskan dengan uh, Arvin. Uh, Arvin Krishna, silakan. Selamat, Selamat petang cikgu. Selamat saya Arvin Anayaki KP Kisamuti. Ah dari sekolah SMK Tumbangau. Tumbangau. Baiklah. Terima kasih uh, Arvin. Seterusnya kita persilakan Akmal. Uh, kenapa Akmal dekat sini? Sila Akmal buka mikrofon dulu. Ah, lupa nak amik pula. Saya ikut. ego. Nama saya Muhammad Akmal ni dari Muhammad Sepakah. Baiklah. Dan pelajar yang tak ada bersama kita pada hari ini, ah Zack, apa khabar? Ah, lama. Z left beating pula. <laughs> tak apa. Nanti dia akan join balik. Mungkin ada masalah teknikal. Baiklah, cikgu. Ini adakah student cikgu ke macam mana? Uh, Okey, Ifan. Mm -mm. uh, sebenarnya kita buka cuba bagi peluang kepada semua pelajar untuk terlibat secara langsung Betul. dalam dalam live kali ini kan. Mungkin di saat ada teknikal problem sikit jadi Betul, apapun semua adalah pelajar cikgu. Semua, Betul. satu Malaysia pelajar cikgu hari ya. ini. Okey cikgu, baiklah kita nak teruskan dengan subjek kita iaitu kimpala arka dan gas kertas satu. Silakan cikgu. Baik, terima kasih Ivana. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Baiklah, hari ini tiba giliran Cikgu untuk berkongsi tips dan teknik untuk menjawab soalan bersama kamu semua. Okey, bagi kertas uh, SPM 7105 iaitu kimpalan arka dan gas. Mm -hmm. Seperti yang diperkenalkan tadi, Cikgu mungkin kamu belum pernah jumpa, kita berjumpa macam ni kan. Cikgu Rizwan dari SMK Bagan Jaya, Batu Was Pinang. Okey, selamat semua. Okey, kita teruskan. Okey, baik. Uh, ...sebagai muka ...sebelum kita lebih lanjut untuk subjek kipal arka dan gas... ...kita tengok dahulu format kertas soalan. Okey, cikgu rasa semua sudah sedia maklum. Kertas soalan kita mempunyai 15 soalan iaitu... Uh, ...bahagian A 10 soalan, bahagian B 3 soalan dan bahagian C 2 soalan... ...di mana cikgu akan kupas lebih lanjut selepas ini. Okey, jumlah skor yang diperuntukkan adalah uh, 50 untuk bahagian A... 30 untuk bahagian B dan 20 untuk bahagian C. Manakala tempoh ujian adalah 2 jam 30 minit. Uh, masa yang dicadangkan untuk bahagian A adalah 50 minit, 40 minit untuk bahagian B dan 60 minit untuk bahagian C. Okey, jadi kita tengok, uh, kita recap senarai topik ataupun modul yang telah kamu pelajari sepanjang pembelajaran selama 2 tahun di sekolah. Okey, kita ada pengurusan tempat kerja, kita ada peralatan dan mesin kimpalan, kita ada kemahiran kimpalan arka, kita ada kemahiran kimpalan gas oksigen setelina, kimpalan MIG dan topik yang terakhir adalah keusahawanan dan projek kerjaya. Okey, seterusnya. Okey, tanpa kita lengahkan masa, untuk bahagian A. A. Okey, antara soalan dalam bahagian A sebenarnya adalah mengikut pengalaman yang telah kamu alami di dalam bengkel sebenarnya. Soalan dalam bahagian A lebih straight forward. Mm -hmm. Okey, jadi uh, pengalaman yang kamu alami akan diuji dalam kertas soalan. Contohnya kamu mengenal uh, alatan, mesin, bagaimana prosedur kerja, langkah kerja dan sebagainya. Jadi kita tengok soalan dalam bahagian A, kamu hanya sekadar ingat balik apa yang telah kamu lakukan dalam modul. Okey. Jadi, kita tengok contoh soalan. Okey, contoh soalan yang pertama. Sebelum kita pergi satu persatu, uh, bila kamu dapat soalan, apa perkara pertama yang harus kamu lakukan? Jadi, kita cuba fahami. Okey, di sini cikgu uh, kenalkan dulu yang kita panggil apa itu stimulus ataupun uh, arahan soalan supaya bila kamu dapat soalan, kamu tak terburu-buru nak terus jawab. Yang paling penting, kita perlu baca dan fahami. Okey, di sini adalah stimulus. Stimulus ni adalah seperti maksudnya rangsangan awal kita. Tujuannya supaya kamu ingat balik apa yang telah kamu lakukan semasa proses pembelajaran yang kamu lakukan di bengkel sekolah bersama guru kamu. Okey, kita lihat soalan ini ya. Rajah menunjukkan sebahagian kerja memasang kelengkapan kimpalan gas oksiestrina. Apa yang kita buat kita highlightkan dulu kita gariskan dulu perkataan-perkataan penting dalam stimulus ini. Okey, contohnya kerja memasang kimpalan gas oksis etilena. Okey, kemudian kita tengok rajah yang diberi, apa perbuatan yang dilakukan dan di sini adalah arahannya. Jadi soalan ini berbentuk tandakan right atau pangkah bagi pernyataan yang betul dan salah. Faham. Jadi bila kita faham uh, arahan soalan jadi kita Uh, tahu bagaimana nak buat soalan tu. Okey, jadi barulah kita cuba fahami pernyataan kerja yang diberikan. Okey, uh, macam cikgu cakap tadi, soalan ini untuk bahagian A adalah berdasarkan pengalaman yang telah kamu lalui di bengkel. Jadi, kita tengok pernyataan yang pertama, mengetat alat itu menggunakan pelayar. Adakah ah uh, prosedur ini kita lakukan semasa memasang kelengkapan gas? Okey, jadi di sini kita lihat mengetak alat itu menggunakan pelayar. Adakah mengetak alat itu perlu menggunakan pelayar? Ini adalah satu tata cara yang salah. Okey, siapa boleh bantu cikgu? Kita ketatkan alat itu guna apa? Ha, silakan adik-adik kita. Siapa nak cuba? Mungkin kita boleh dengar daripada Zack. Ha, Zack tadi kan dia terputus connection kan tadi. Ha, boleh tak Zack jawab untuk kita pada hari ini? Macam mana kita nak ketatkan alat itu sebenarnya? Silakan saja. Alamak, lagi <laughs> sekali. Mungkin ada masalah teknikal cikgu. Okay, Silakan. Ah, saya pun nak jawab. Mungkin chiral. Silakan chiral. Okey. Ah, uh, guna mana boleh cikgu. Ya, ha, betul. Okey. Jadi untuk mengetak alat itu kita menggunakan sepanah. Jadi penyataan ini adalah salah. Jadi salah. kita tanda dulu. Kita Biar dulu ruang jawapan. Okey, okay, kita lihat satu persatu. Okey, ke kemudian kita lihat menutup injak gas mengu uh, untuk menguji kebocoran. Adakah tata cara ini kita buat dalam proses memasang kelengkapan gas? Bila kita menutup injap, bagaimana kita nak uji kebocoran? Okay. Jadi ini adalah prosedur yang juga salah. Okey, kita sa uh, tanda dulu. Kemudian kita baca lagi memasang alat cegah nyala balas uh, pada alat itu Sekiranya pelajar telah biasa buat, uh, pelajar akan tahu ini adalah prosedur yang betul dalam memasang satu kelengkapan kimpalan gas yang lengkap. Jadi prosedur ini betul. Juga memasang hos gas oksigen dan esetilina pada sumpitan api, ini juga adalah tata cara yang betul. betul. Memasang alat oksigen dan asetelina pada soket keluaran silinder. Ini juga adalah tata cara yang betul. Jadi, bila kita dah pastikan jawapan kita, barulah kita tanda pada ruang jawapan. Jadi, untuk yang pertama, salah, salah, betul, betul dan betul. Jadi, ini adalah cara bagaimana untuk menjawab bentuk soalan betul ataupun salah. Okey, kita teruskan lagi. Silakan, cikgu. Contoh soalan yang kedua. Okey, ini adalah bentuk soalan menyusun langkah kerja dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang jawapan. Apapun macam cikgu ingatkan tadi, perkara yang paling pertama kamu kena fahamkan dahulu soalan, fahamkan dulu stimulus dia, arahan dan juga uh, maklumat yang diberi. Okey, stimulus di sini, ransangan awal kepada kamu. Sebahagian kerja meloyang juga kamu sudah biasa buat menggunakan kimpalan gas. Kita ada gambar raja meloyang di situ. Okey, di sini adalah maklumat untuk membantu kamu untuk menjawab soalan. Dan ini adalah arahannya. Okey, berdasarkan raja dan penyataan langkah kerja, maknanya kita refer kepada raja dan juga penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan. Jadi, kamu pelajar faham, dia perlu menyusun mengikut urutan. Okey, jadi bila kita sudah faham apa yang perlu dilakukan, kita rujuk kepada penyataan langkah kerja. Kita tengok satu persatu. Membersihkan sisa bahan laku uh, selepas selesai kerja meloyang, menyalakan api dan melaraskan kepada nyalaan pengarbonan, memanaskan rod penambah sehingga cair pada tempat sambungan, memanaskan permukaan sambungan hingga berwarna kemerahan, memilih muncung sumpitan bersaiz 2. Okey, di sini pelajar kena kena pasti yang mana satu langkah pertama Baik. kerana cikgu nak ingatkan di sini soalan ni dia ada risikonya sebenarnya sebab apa kamu perlu pastikan pilihan pertama kamu adalah yang tepat kerana jika jawapan pertama salah betul. tetapi jawapan yang uh, langkah kedua ketiga keempat betul markah akan dikira kosong kosong cikgu maknanya ya. Ya. dia akan lima markah tu akan hilang macam tu je. Ya, jadi sebab ah. tu kita kena pastikan pilihan untuk langkah pertama itu adalah betul. Betul. Okey, okay. okay. Baik, jadi baik. bagi soalan yang macam ni ada siapa boleh bantu cikgu? Pilihan yang pertama. Ha, silakan ya adik. Siapa nak jawab Arvin ni? Arvin ke Akmal ke? Yang mana satu? Ha, boleh kita dengarkan adik Arvin. Pilihan pertama. Arvin buka mikrofon. Yes, silakan. Ya. Okey. Yang mana saya yang tu? empat E. Sorry? E. Ya. E. Ah, ya tepat sekali. Oh, wah. Jadi pilihan Betul. yang pertama adalah E. Terima kasih Arvin. Okey, jadi Ayam. kita perlu memilih muncung sumpitan. Sebab apa jika pelajar itu dia sudah biasa buat uh -huh. dan dia faham. Perlu pilih dahulu kemudian baru kita boleh buat prosedur yang seterusnya. seterusnya. Contoh bila sudah pilih kita akan yang kedua menyalakan api. Okey, B. Bila kita sudah menyalakan api, baru kita boleh memanaskan. Contoh di sini kita tengok ada penyataan memanaskan. Okey, cikgu cikgu percaya kamu sudah biasa buat dan ini sebagai macam ulang kaji dan cikgu nak tunjuk kaedah cara kamu menjawab saja. Okey, jadi uh, langkah yang ketiga adalah memanaskan uh, permukaan sambungan hingga berwarna merah ke kemerah, uh, merah kemerahan dan kemudian kita memanaskan rod penambah sehingga cair C dan yang terakhir sekali kita bersihkan. Apa yang kamu perlu ingat di sini yang cikgu cakap tadi? Pilihan pertama haruslah Betul. Betul. Mm -hmm. Sebab dia akan memberi kesan kepada jawapan yang seterusnya. Seterusnya. Baik cikgu. Okey, clear ah? Ha? Clear. Boleh kita teruskan? Teruskan cikgu. Terima kasih. <laughs> Okey, ini juga satu bentuk lagi dalam bahagian A. Okey. Masih lagi menyusun langkah kerja mengikut urutan, tetapi bentuknya kali ini pelajar harus menulis jawapan yang diberi. Bila dah pilih, kita tulis dalam ruang jawapan. Okey, perkara pertama, kita fahamkan dulu soalan. Sebahagian langkah kerja merawat luka. Okey, juga pernah dilakukan oleh pelajar dalam modul. Okey, kemudian kita pastikan, uh, fahamkan dia punya arahan berdasarkan rajah, kita susun langkah. Okey, dan kita perhatikan uh, maklumat yang diberi. Mengeringkan luka dengan air bersih, mencuci tangan, membalut luka, membersih luka dan menyapu antiseptik. Jadi kita kena pastikan, kita kena pastikan yang mana satu uh, kita punya langkah yang pertama. Okey, kalau di sini langkah yang pertama di sini kita perlu pilih pelajar perlu. Tik dulu kita kita bila kita baca dan kita fahami kita kita tandakan di sini contohnya untuk soalan ini langkah yang pertama kita perlu mencuci tangan sebelum memberi rawatan oh, okay. jadi kita boleh tandakan pertama di situ Baik sebelum cik. kita tulis jawapan pada ruang jawapan mm -hmm. okey kemudian selepas kita cuci tangan kita keringkan uh, sorry Selepas... Kita cuci tangan sebelum pergi lawatan. Okay. Kemudian kita bersihkan luka dengan air yang mengalir. Okey. Seterusnya kita setelah kita bersihkan luka dengan air yang mengalir, kita keringkan luka tersebut. Okey. Kemudian uh, kita sapukan antiseptik guna kapas dan yang terakhir kita balut dengan plaster, plaster ataupun lah. uh, ha, baik. Okey. Itu kaedah dia. Sama-sama sebenarnya dengan soalan yang sebelum ini. Cuma Bentuk soalan kita perlu tadi kita tanda A B C kan Betul. dan sekarang kita perlu tulis penyataan itu. Cikgu okay. Kalyani, kalau kita salah the, the first uh, sequence macam mana Yes, yeah, sama konsep dia macam tadi. Kosong jugaklah. Ya, yeah, kosong. Baik. Jadi kita pe, perlu pemilihan yang pertama tu perlu tepat. Perlu tepat. Okey. Terima kasih cikgu. Okey, boleh kita teruskan lagi. Silakan. Okey. Okey, ini soalan yang keempat. Satu lagi bentuk dalam bahagian A. Raja menunjukkan sebahagian kerja memasang kelengkapan kimpala arka. Okey, sekarang kita beralih kepada kelengkapan kimpala arka. Soalan begini nampak macam sukar, tapi mm -hmm. bila sekiranya pelajar faham macam mana nak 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 tackle ataupun nak buat soalan ni, insya-Allah boleh, kita boleh buat. Okey, apa yang penting di sini arahannya kita lihatlah. Ha? Tulis penyataan kerja memasang. Okey, jadi kita perlu tahu memasang ini adalah soalan memasang. Okey, dalam soalan macam ni kita perlu faham daripada gambar rajah yang diberi. Sekiranya kita lihat gambar rajah yang pertama. Ada siapa boleh bantu cikgu? Gambar yang pertama. Ini yang cikgu cakap tadi kamu perlu kenal alatan dan tahu apa a uh, pembuatan yang dilakukan, apa langkah kerja yang dilakukan. Siapa boleh tolong cikgu? Silakan Akmal. Nampak macam Untuk dah ready rajah tu. Gambar yang pertama. Ha. Uh -huh. Apa jawapan dia? Ha ayo. Uh memasang kabel ke bumi pada tepi bumi. Yes. Betul cikgu. Tepat sekali. Oh, la, di sini lah. apa pelajar yang perlu apa pelajar yang dia perlu faham, mm -hmm. dia kenal itu alatan, okey. Uh, pengapit bumi okay. di sini dan perbuatan itu memasukkan ataupun memasang kabel pembumi. Ah, Jadi okay. bagaimana cara kita nak tulis Okey kita gunakan kata kerja memasang, memasang. sebab ini soalan memasang okay. memasang kabel pembumi pada pengapit bumi. Hmm. Begitu juga dengan seterusnya kalau kita lihat gambar rajah yang kedua. Okey, masalah pelajar kita sekarang dia dia tak tahu macam mana nak nak susun ataupun nak bina ayat. Okay, ha, faham dia je, dia faham. Ya? Tahu pernah lakukan kerja tu tapi cuma tak pasti tak untuk pasti. bina satu okay. ayat. Okey, macam gambar rajah yang kedua kita lihat satu perbuatan mengapit Uh, pengapit bumi pada meja kerja. Jadi bagaimana nak tulis? Kita masih gunakan lagi kata kerja, kata kerja memasang. Jadi memasang atau mencengkam pengapit bumi pada oh, meja, meja kerja. Kecil. Di sini pengujiannya pelajar harus kenal uh, peralatan, peralatan yang digunakan. Okey, macam yang seterusnya. Kita menggunakan menggunakan apa? Ha. Pemegang, pemegang apa? Silakan Dini. Ah, ha. gunakan apa seterusnya? Gambar aja pemegang apa? Okey tak apa kita sebab kita pun kurang dengar oh, apa Dini cakap okay. mungkin kita boleh dapatkan jawapan daripada Zack. Ah ha, silakan Zack. Zack jangan hilang lagi eh. <laughs> silakan Zack. Ha, apa jawapan dia? Terima kasih Dini. Uh, jawapan saya memasang kabel elektrod pada pemegang elektrod. Ya, di situ kita ada pemegang elektrod. Tanya Jadi, aa, kabel yang kita attach pada pemegang elektrod kita namakan kabel elektrod. Jadi, memasang kabel elektrod pada, pada pemegang, pemegang elektrod. elektrod. Okey, okay, seterusnya gambar tu kita nampak satu memasang pada terminal dan gambar rajah tu bentuk seperti pemegang elektrod. Pelajar dia akan faham. Jadi, kita memasukkan kabel elektrod kepada terminal elektrod. Begitu juga yang seterusnya memasukkan kabel pembumi pada terminal bumi. Soalan ini sebenarnya kamu perlu kenal alatan dan uh, tahu bagaimana langkah kerja Betul. untuk melaksanakan tugasan itu. Okey. Jadi ini antara contoh dalam bahagian A yang cikgu tunjuk dekat kamu lah. Dan Cik. sekarang kita akan balik kepada bahagian B. Baik cikgu. Tapi sebelum tu saya nak recap kembalilah maknanya. Okey kata kerja yang soalan tu bagi kita kena ada untuk setiap jawapan betul tak ya, ya, baru kita kita, kita ha. boleh gunakan ha, selain daripada perkataan yang yang lain yang boleh yang sesuai okay. tapi itu adalah membantu kita sebenarnya keyword Baiklah. dia untuk menjawab soalan. ok cikgu ha. terima kasih untuk penjelasan bagi bahagian A. Apa kata kita bagi ada kita rehat dulu. Kita akan kembali selepas ini dalam rancangan to Success SPM 2020. TV KPM Net TV KPM Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Untuk jam kali ini kita masih dalam subjek kimpalan arka dan gas kertas satu. Tadi kita dah pun uh, discuss mengenai bahagian A dan sekarang saya yakin dan percaya Cikgu Rizon akan menerangkan pula bagi bahagian B. Silakan Cikgu. Okey baik terima kasih Irfan. Okey, uh, bertemu kembali kita. Uh, untuk bahagian B, saya teruskan. Uh. Soalan untuk bahagian B lebih kepada aplikasi. Aplikasi di sini bermaksud pelajar pengalaman yang pelajar gunakan di bengkel, kita gunakan pada satu situasi yang baru. Contohnya dalam soalan B kita menggunakan pengalaman yang telah dipelajari kita aplikasikan kepada sesuatu situasi yang baru. Okey untuk lebih faham cikgu akan tunjuk contohnya. Silakan cikgu. Okey. Dalam bahagian B soalan soalan-soalan merangkumi seperti pengiraan kos iaitu dalam pengiraan kos cikgu rasa kamu sudah sedia maklum kita ada kos bahan, kos jualan ataupun kos keseluruhan kita ada penghasilan projek di mana ini melibatkan cikgu cakap tadi kimpala arka, kimpala arka, kimpalan gas dan kimpalan MIG di mana kamu perlu tahu bagaimana langkah kerja penyediaan bahan, kerja mengimpal dan juga kerja kemasan. Kemudian dalam bahagian B juga kita ada kerja membentuk. Okey, dalam kerja membentuk untuk kimpala arka dan gas kita hanya ada kita cover dua saja iaitu kerja menggulung dan juga kerja melipat dan satu lagi kerja untuk menembuk lubang di mana kita menggunakan mesin gerudi okey ini secara amnya soalan-soalan dalam bahagian B okey kita lihat contoh soalan apakah ia ya. hmm. okey ini contoh soalan pertama dalam bahagian B ini adalah soalan pengiraan yang cikgu cakapkan tadi apa yang kamu perlu tahu tentang kos bahan kos pengeluaran kos jualan semua tu kan Contoh, okey kita lihat dahulu kita fahami dahulu soalannya. Okey, Raja menunjukkan sebuah produk yang dihasilkan menggunakan kepingan keluli berketebalan 1.5 mm dan jadual menunjukkan butiran bagi menghasilkan 60 unit produk itu. Jadi kita fahami dahulu stimulus dia, ransangan awal dia. Okey, uh, menggunakan kepingan keluli berketebalan 1.5 mm. Okey. Kemudian kita menghasilkan 60 unit. Okey, jadi bila kita fahami apa yang dikehendaki oleh soalan itu, apa keterangan yang diberi, baru kita lihat oh, gambar rajah produk dan juga uh, butiran bagi menghasilkan 60 unit produk. Okey, kita ada di situ kepingan keluli RM180, skru RM60, kos upah RM210, kos overhead RM30. Berdasarkan rajah dan jadual kita perlu hitung... Okey, di sini yang cikgu cakapkan tadi... ...kos bahan. Apa yang dimaksudkan dengan kos bahan? Okey, kos bahan di sini bermaksud... ...bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan produk. Okey, okay. ada siapa boleh bantu cikgu? Apa bahan yang kita gunakan untuk hasilkan produk? Kita boleh rujuk daripada jadual. Silakan, Akmal. Apa bahan yang kita akan gunakan untuk... Buat produk ni. Ha? Kepingan keluli. Okey. Kepingan eh, keluli. Kru. Ya. Oh. Terima kasih. Siapa tadi? Ar Akmal. Akmal. Okey. Ya, terima jenis. kasih Akmal. Okey. Tepat sekali. Jadi... Bila kita sudah... Uh, kita sudah kenal pasti... Bahan yang kita gunakan untuk uh, menyiapkan produk ini, Okey. Jadi... Barulah kita boleh kira kos bahan. Maknanya uh, bahan yang terlibat adalah kepingan keluli dan juga skru. skru. Jadi kita berbalik kepada soalan kos bahan untuk menghasilkan satu unit. Ha ah, di sini kamu kena hati-hati sebab butiran yang diberi adalah 60 unit. Betul. Tetapi soalan meminta kamu untuk mengira hanya satu unit. Ah. Jadi perlu berhati-hati di sini. Jadi kita perlu ada dua kaedah sama ada kamu bahagikan daripada jadual ataupun kamu jumlahkan ke semua dulu bahan yang terlibat baru kita bahagikan. Okey, okay, cikgu tunjuk satu kaedah. Jadi, kos bahan di sini yang terlibat, kamu dah pilih tadi kan, kepingan keluli dan juga skru iaitu 180 dan juga RM60. Jadi, total jumlahnya adalah RM240. RM240 ini adalah kos bagi berapa unit? 60 cikgu. Ya, terima kasih Ifan. 60 unit. Jadi soalan memerlukan satu unit. Jadi kita perlu bahagikan 240 kita bahagi dengan 60. Jadi kita dapatkan satu unit produk berharga RM4. Okey, okay, untuk soalan uh, pengiraan ini, jangan lupa di hari exam nanti bawa kalkulator. Betul. Kamu dibenarkan guna kalkulator. Okey, jadi ini adalah cara pengiraan untuk kos bahan. Kita kena pasti dahulu bahan yang terlibat. Okey, seterusnya kita tengok soalan B. Harga jualan bagi satu unit produk sekiranya keuntungan yang dikendaki adalah 20%. Harga jualan, apa yang dimasukkan dengan harga jualan? Masuk harga jualan di sini, kita perlu kira secara keseluruhan termasuk dengan kos upah dan kos overhead. Jadi, masih lagi soalan bertanyakan satu unit. Sama juga macam tadi. Cuma untuk soalan ini, kita dapatkan dahulu kos pengeluaran. Di mana kita perlu mengira secara keseluruhan. Okey, cikgu tunjuk di sini. ya. Okey, kos pengeluaran. Maksudnya kamu perlu, tadi bahan kita hanya... Ambil bahan yang terlibat sahaja. Hmm. Tetapi bagi harga jualan, kita perlu kirakan secara keseluruhan. Kos pengeluaran 240 uh, yang tadi 180 dengan 60 kemudian kita tambah lagi uh, 210 dan juga tambah lagi dengan 30 maknanya keseluruhan. keseluruhan. jadi jumlah keseluruhan adalah 480 dan kita bahagikan dengan 60. Kenapa kita bahagi dengan 60? Sebab kita hanya mencari untuk satu unit. Jadi kita dapat satu unit produk RM8. Ini belum lagi kita kira keuntungan 20%. Okey. Jadi boleh guna kalkulator hmm. ataupun kamu kira manual, tak ada masalah. Tak ada masalah. 20% <laughs> daripada RM8, kita dapat RM1.60. Kemudian kita perlu untuk mengira harga bersama dengan keuntungan, kita perlu tambahkan RM8 dan RM1.60. Kita tambahkan, kita dapat satu unit produk dengan keuntungan 20%. Harga yang perlu kita jual adalah RM9.60. Okey, cikgu ingatkan. Kamu boleh tekan kalkulator dan terus dapat jawapan. Tapi ingat, soal bagi soalan ni kamu perlu tunjukkan jalan kira. Sebab jalan kira, setiap jalan kira yang ditunjukkan ada markahnya. Baik. Okay, jadi kena tunjukkan jalan kira. Okay. Untuk soalan yang terakhir, nyatakan jenis kimpalan yang sesuai digunakan untuk menghasilkan produk itu. Okay, siapa yang boleh bantu cikgu kali ini? Ah. Silakan. Ah, ah Khairul angkat tangan cikgu. Ya, ah, Khairul apa jenis kimpalan ini? Kimpalan gas oksid asetilena. Ya, tapi cikgu nak tanya bagaimana Cairo dapat tahu ini adalah kimpalan gas oksid asetilena? Uh, tengok pada gambar raja. Okey, tengok pada gambar raja. Selain dan dari itu? Dan juga uh, kepingan keluli, dia punya bahan. Ya. Terima kasih Carol. Sebenarnya kita boleh dapatkan uh, jawapannya daripada stimulus kita tadi iaitu okay. keluli berketebalan 1.5 mm. Sebenarnya jika pelajar sudah sedia maklum dan sudah biasa melaksanakan projek gas, dia akan tahu uh, keluli 1.5 mm kita gunakan untuk kimpalan gas oksi asetilena. Okey. Jadi macam tu cara nak jawab untuk soalan pengiraan. Cikgu saya nak tanya, ya. penting tak uh, RM tu unit mata wang tu sebenarnya? Uh, ha. sebenarnya ada pelajar yang kadang-kadang dia tak tulis okay. tapi ini bergantung kepada pemeriksa. Saya Asyik. saya tak berani nak sentuh bab tu kan. Faham, tapi faham. sebaiknya Ni? kita tulis lah RM tu kan? Ha, betul. Barulah complete cikgu. Barulah complete. Ya. Baik cikgu. Okey. Boleh kita teruskan? Silakan cikgu. Okey, terima kasih. Sama-sama. Okey, terima kasih Keru untuk soalan tadi. <laughs> Okey, jadi kita tengok contoh soalan yang kedua bagi bahagian B. Okey. Sekarang kita tengok uh, kita fahamkan dulu soalan dia. Raja menunjukkan produk yang dihasilkan melalui proses kimpalan MIG. Okey, sekarang kita balik kepada kimpalan MIG. Kita ada satu produk di situ, gambar gambar raja produk. Okey, Soalan yang pertama Nyatakan bilangan pelat keluli yang digunakan Ini soalan direct Okey Kalau pelajar baca soalan Dan faham apa kehendak soalan Cikgu rasa tak ada masalah untuk jawab ni Okey Berapa bilangan pelat keluli? Silakan Arvin Ada berapa banyak ni? Pelat keluli I'll meet yourself first Ya yeah. Tiga yeah. Ya, tiga. Terima kasih, Arvin. Sebab kita boleh dapat daripada gambar raja. Okey. Plat keluli A, B dan plat keluli C. Dan yang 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 tengah ini, pipe keluli. Dia adalah uh, item yang berbeza. Jadi, bila soalan bertanyakan plat keluli, plat keluli hanya tiga keping. Okey. Nyatakan mesin yang digunakan untuk menebuk lubang. Ini juga pengalaman yang digunakan dalam bengkel, bengkel, kita aplikasikan dalam soalan yang seperti cikgu cakap tadi. Kita aplikasikan dalam soalan bahagian B. Okey. Jadi, apa mesin yang digunakan untuk menebuk lubang? Siapa nak jawab kali ini? Siapa oh, angkat tangan. Siapa kah? Ha, ha. Kita bagi Zulkarnain lah. Zulkarnain boleh jawab oh. tak? Ha. Silakan. Mesin <tuk> groovy. Ya, terima kasih Zulkarnain. Tepat Thank ni. You. Tepat SMK Tempangau ni. Dah eh. ready dah cikgu ni naik SPM ni. Eh. Ya, kan. Eh. Okey, mesin gerudi. Okey, kemudian kita tengok huraikan langkah kerja untuk menghasilkan produk itu dari aspek penyediaan bahan. Okey, ini yang cikgu cakap tadi, penyediaan bahan. Sebenarnya kita ada kaedah bagaimana cara untuk menulis penyediaan bahan. Kerana pelajar dia sebab bila melibatkan soalan untuk menulis, macam problem sikit problem kan sikit, ah, jadi okay. kita tak perlu buat macam uh, macam karangan ke apa karangan ke ah. you just bagi point by point pun tak ada masalah okey jadi cikgu tunjuk dulu ah ha? okey di sini kalau kita sebenarnya ada cara bagaimana kita nak tulis penyediaan bahan apa yang kamu perlu faham okey dalam penyediaan bahan kita ada ukur kita ada tanda kita ada potong buang gerigis dan bersih okey kita fahamkan dulu kata kerja yang di depan ni ukur tanda potong buang gerigis dan bersih. Okey. Kemudian yang di tengah ini keluli adalah macam uh, langkah kerja apa yang kita buat bergantung kepada kita refer kepada gambar raja. Kita guna keluli A B C dan D. Okey, jadi untuk bina satu ayat tu bila kita dah dapat kita dah boleh ingat ukur tanda potong buang gerigis dan bersih dan untuk bina satu ayat kita tahu kita ukur apa? kita refer kepada raja. ukur keluli okey dalam raja sampai keluli D jadi keluli A B C dan D normally kita ukur kita guna apa pembaris saja okey kita guna pembaris saja ah, ya, kan betul. jadi kita buat satu ayat yang lengkap ukur keluli A B C dan D menggunakan pembaris okey kemudian kita ulang proses itu yang tadi cikgu dah cakap lepas ukur kita tanda ini proses penyediaan bahan Okey, Masih lagi melibatkan keluli yang sama Jadi, tanda keluli A, B, C dan D Tanda kita gunakan kapur Ataupun kamu boleh gunakan uh, marker pen Ataupun apa saja yang kita boleh tanda Masa kamu uh, laksanakan amali dalam bengkel Kemudian, kita potong Masih lagi kita uh, melibatkan keluli yang sama A, B, C dan D Guna mesin pemotong Okey, tata cara untuk penyediaan bahan ha? Kemudian, kita buang gerigis melibatkan lagi keluli yang sama. Di sini empat step cikgu ulang. Okey. Menggunakan kikir dan last sekali kita bersihkan permukaan keluli yang telah dipotong. Jadi di sini yang penting kamu boleh ingat. Ukur, tanda, potong, buang gerigis dan bersih. Untuk bina ayat tu kita libatkan keluli dalam gambar raja dan cikgu rasa kamu faham kan? Ukur guna pembaris kan? Tanda Betul. guna kapur, potong guna mesin pemotong. Okey, sebenarnya dia ada kaedah dia. B... Jika kamu faham, cikgu rasa insyaAllah boleh kita bina satu ayat tu. Boleh cikgu. Ha. Okey, boleh semua. Angkat tanzap sikit boleh tak? Ah, baik. Okey, terima, terima kasih cikgu. <laughs> Okey, kita teruskan. Okey, seterusnya tata cara untuk menebuk lubang. Okey, tadi kamu dah cakap Uh, kita tebuk lubang guna mesin gerudi. Jadi kalau kita kita tengok balik, ingat balik tadi uh, keluli mana yang terlibat dalam kerja menebuk lubang? Ada siapa boleh bagi tahu cikgu? Silakan siapa-siapa. Keluli yang terlibat dalam kerja menebuk lubang. Keluli C. Keluli? Siapa cakap C cikgu? Ah ya, ah. tepat sekali siapa tadi? kairul Khairul, terima kasih Khairul. Thank you, Jadi Khairul. Keluli yang terlibat dalam kerja menebuk lubang adalah keluli C. Jadi, kamu sedia maklum, sebelum membuat kerja menebuk lubang, apa perkara yang perlu kita lakukan? Okey, kita ukur dahulu plat keluli itu, kemudian kita tanda bahagian mana kita nak tebuk lubang. Biasanya kita guna penebuk pusat di mana bila uh, sebagai marking dia supaya mata gerudi kita tak tersasar Betul. sebelum kita mula menggerudi. Kemudian kita tebuk lubang menggunakan mesin gerudi. Macam tu sahaja. Kaedah kita nak tulis kerja menebuk lubang. Lagi senang kalau kamu boleh bagi dalam bentuk poin macam ni. Okey, seterusnya cikgu nak tunjuk untuk kerja mengimpal. Kita guna kimpalan MIG tadi kan? Okey. Nanti cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut, cikgu akan buat perbandingan macam mana kerja mengimpal cara nak menulis kerja mengimpal. Okey, tak perlu kita sebenarnya ada pelajar tu hmm. dia akan tulis step untuk melaksanakan kerja mengimpa terlalu banyak dan ambil dari aspek kes, uh, keselamatan pakai glove pakai baju semua okey cikgu tak cakap salah tapi kalau kamu nak senaraikan keseluruhan menyentuh oh terlalu panjang terlalu panjang jadi kita ambil cara yang ringkas jadi sebelum kita mulakan kerja mengimpa MIG okey kita onkan suis semua sudah sedia maklum cikgu rasa kemudian kita perlu buka uh, injap silinder dan laraskan gas karbon dioksida Kemudian kita setkan mesin. Maksud set di sini, kamu pasang dia punya kabel semua dan sebagainya. Uh, mendiri siapkan dia. Kemudian baru kita mulakan kimpal paku keluli A, B, C dan D. Okey. Sebelum ini, pelajar dia contoh macam projek tadi. Dia ada sambungan daripada keluli A kepada keluli B, keluli B kepada keluli C dan seterusnya. Tak perlu kamu cakap kimpal keluli A kepada B, B kepada C. Kamu Terus saja kimpal paku keluli A, B, C dan D. Kemudian kimpal penuh keluli A, B, C dan D. Rujuk gambar rajah yang mana terlibat. Kemudian kita bersihkan produk kita. Okey. Jadi kimpal paku dan kimpal penuh. Ini term yang penting di sini. Baik cikgu. Okey. Cikgu nak tunjuk perbandingan di sini ya. Okey, soalan berkemungkinan akan tanya kamu berkenaan kimpalan arka, kimpalan gas ataupun kimpalan MIG. Mm -hmm. Okey, tadi cikgu dah tunjuk contoh MIG. Tapi kalau soalan bertanyakan kamu berkenaan dengan kimpalan arka, bagaimana cara kita nak tulis uh, langkah kerja mengimpal. Kalau kamu lihat di sini, okey, yang berwarna merah ini, cikgu tunjuk yang berwarna merah. Step tiga yang terakhir. Okey, kalau kita tengok di sini sama saja cara penulisan dia kimpa paku okey ini rujuk pada soalan maksudnya kamu kena tengok soalan itu melibatkan berapa keluli okey macam tadi empat keluli a b c dan d jadi kalau soalan itu melibatkan sampai keluli e kamu tulis sampai e hmm. macam tu okey kalau kita tengok even kimpalan mig gas ataupun arka cara penulisan dia sama okey yang membezakan adalah langkah permulaan untuk setiap kimpalan Contohnya kalau kimpal arka bagaimana kita nak tulis dia? Okey, kita on kan switch, kemudian kita setkan mesin kimpal arka. Itu sahaja. Kemudian kita mula dengan kimpal paku, kimpal penuh dan kita bersihkan projek kita. Baik, cikgu. Bagi gas pula, okey, gas jangan bila soalan kimpalan gas kamu on kan switch juga sebab Aa. gas tak ada switch. Jadi gas kita buka injap silinder oksigen dan asetilena, kemudian kita laraskan ataupun kita setkan nyalaan pertengahan, kemudian kita sambung dengan langkah kerja yang sama juga. Right. Begitu juga dengan MIG yang kita dah bincang tadi. Jadi tata cara untuk menulis langkah kerja mengimpal. Okey. Cikgu rasa boleh faham kot. Ha. Ah. Ada di semua faham tak? Cuba angkat tanzap sikit lagi sekali nak tengok. Iya, cikgu. Okay. Cik, terima, terima kasih. <laughs> Okey, boleh kita teruskan? Silakan, cikgu. Ada sikit masa lagi. Okey. Hmm. So, ini untuk bahagian C. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut untuk bahagian C, cikgu terangkan dulu sedikit. Okey. Soalan untuk bahagian C merangkumi kreativiti dan juga uh, menjana satu idea yang baru. Okey. Kebiasaan soalan bahagian uh, C ini menguji Kreativiti pelajar. Kreativiti pelajar. Kebanyakan soalan kebat. Okey. Jadi, boleh kita teruskan untuk soal, uh, contoh soalan? Cikgu boleh uh, lanjutkan sedikit sahajalah. Uh, kita benar oh. ada banyak selari. Okey. Ha. Baik. Silakan. Okey. Dalam bahagian C, kita ada soalan mereka bentuk iaitu pelajar perlu membuat lakaran dan juga menerangkan kerja penghasilan seperti dalam bahagian B tadi. Dan juga uh, ada soalan keusahawanan di mana pelajar perlu mump uh, dapat menceritakan tentang strategi pemasaran dan juga promosi. Baik. Okey. Jadi kita akan teruskan dengan contoh soalan. Okey, di sini contoh soalan bagi bahagian C. Anda bercadang mereka bentuk sebuah troli untuk meletak lebihan plat scrap di dalam bengkel. Jadi, kita perlu faham di sini pelajar perlu mereka bentuk iaitu design sebuah troli Trolley. untuk meletak lebihan scrap. Scrap tahu kan? Scrap ini besi yang telah kita gunakan. Okey, jadi pelajar dikehendaki melakarkan reka bentuk troli itu. Jadi ini yang kreativiti pelajar perlu buat. Dia perlu lakarkan reka bentuk sebuah troli. Uh, ini yang kita katakan soalan untuk bahagian C. Okey cikgu. Okey. Kalau untuk huraikan tu macam mana pula cikgu? Sedikit konsep lah sebelum kita. Okay. Huraikan langkah kerja macam kita bincangkan dalam bahagian B tadi. Uh, bahagian B tadi. Jadi kita buat sebab dia uh, soalan menyatakan di sini kita menggunakan kipalan arka. Betul. Jadi pelajar perlu menghuraikan bagaimana proses ataupun langkah kerja menghasilkan troli yang telah dilakarkan tadi menggunakan kimpala arka. Ah dia berbeza dengan bahagian B. Bahagian B soalan telah uh, beri gambar rajah. Okey, berbeza dengan bahagian C, rajah perlu dilukis oleh pelajar dan pelajar perlu menghuraikan langkah kerja berdasarkan rajah yang telah dilukis. Okey, Cikgu. Okay. Terima kasih banyak kerana telah pun mengajar kami tentang cara untuk menjawab bahagian A, bahagian B dan sedikit bahagian C. Kita pun minta maaf oh, tak cukup masa kan? Okay. Nah, tapi tak apa, saya harap adik-adik kita yang berenam ini dan juga penonton di rumah dapat manfaatkan ilmu yang telah Cikgu berikan kepada kita pada hari ini. Cikgu, sedikit kata-kata akhir sebelum mereka menjawab soalan ini pada hari kejadian nanti. Okey, insyaAllah... Uh apapun kamu boleh berhubung dengan guru kamu uh, dan cikgu mungkin akan pas uh, contoh-contoh soalan ni kepada cikgu kamu dan Baik. cikgu harap kamu bersedialah untuk untuk menghadapi peperiksaan nanti apapun kita sudah usaha kita doa dan tawakal insyaallah kejayaan menanti kamu okey cikgu harap uh, doakan all the best lah untuk kamu semua nanti Baik. Okey. Terima kasih banyak cikgu. Silakan ke sini cikgu. Kita nak buat sedikit pemakai SOP lah. Ah. Nampaknya adik kita pun dah bersemangatlah lagi selepas cikgu mengajar kita. Silakan cikgu sanitize dulu. Terima kasih. Ha, ah. sempoi cikgu kita pada hari ini nampak tak? Bukan sahaja dapat mengajar kita tapi dapat juga memberi inspirasi kepada adik-adik kita yang bakal menghadapi periksaan uh, topik apa kimpalan, arka dan gas. gas kertas satu nanti. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Dan jam selepasnya akan bersama dengan Sean Stephen dalam subjek menservis automobil kertas satu. Jangan ke mana, kita kembali lagi selepas ini. Jumpa lagi. Bye-bye. TV KPM. Saya sentiasa mendoakan agar murid-murid uh, MPV dapat kejayaan yang cemerlang dalam SPM nanti dan dapat meneruskan pembelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Ketahuilah murid-murid MPV semua, kemahiran yang ada pada diri anda tiada pada murid lain. Maka berusahalah sebaik mungkin untuk meraih kejayaan yang tinggi dalam bidang yang dipilih. Selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.